Okey, soalan ini cuba lihat. Agak sama dengan soalan tadi. Satu blok kayu ditolak sepenuhnya ke dalam air. Kali ini kamu gunakan tangan untuk tolak objek itu ke dalam air. Terangkan mengapa blok kayu bergerak semula ke permukaan air apabila tangan dialihkan. Jadi nampak tak soalannya agak sama kan? Tetapi ada sedikit perbezaan macam soalan tadi yang tentang gerakan. Dia boleh putar belik sikit tapi ceritanya sudah lain. Sekarang dia katakan blok kayu juga dia masuk ke dalam air tetapi kali ini ditolak, bermaksud kamu kenakan daya tolakan supaya dia terendam ke dalam air. Oh, tak ada slide. Oh, sorry. Oh, tak ada slide. Okey. Okey. Maaf. Okey. Sila baca soalan. Satu blok kayu ditolak sepenuhnya ke dalam air. Okey. Terangkan mengapa blok kayu bergerak semula ke permukaan air apabila tangan dialihkan. Macam sebiji tembikai, sebiji apple. Kamu letak di dalam air, dia akan terapung. Tetapi bila kamu tekannya ke bawah, tekan ke bawah, dia akan semua turun ke bawah dan bila kamu lepas saja tangan, dia akan naik semula. Sama dengan itu botol plastik, mineral water, air mineral botol itu. Kamu boleh tekan dia ke dalam air sepenuhnya, tekan dia ke dalam air. Lepas tu bila kamu alihkan tangan kamu, botol itu akan sendiri naik balik. Mengapa? Jadi itulah situasinya. Jadi kalau kamu tengok sebenarnya sama dengan soalan ini. Okey, situasinya cuma sekali lagi ini. Ya, saya rasa lebih baik saya buat macam ini. Perlulah ini. Begini. Cikgu akan buat shortcut sekejap ya. Cikgu akan salin. Okey. Cikgu akan salin gambar je tadi. Okey. Sebab situasinya adalah sama. Okey, situasinya sama. Okey. Macam ini. Pada mulanya dia ditolak dengan tangan. Okey, pada mulanya dia ditolak dengan tangan supaya dia berada sepenuhnya di dalam air. Okey, sekejap. Saya nak ini. Ini. Okey. Pada mulanya dia di sini. Mengapa pada mulanya dia di sini? Sebab kita telah kenakan daya. Ini ada daya yang dikenakan oleh tangan. Tangan. Jadi sekarang ada satu lagi anak panah di sini. Ya, ini saya warnakan dia apa warna? Coklat lah. Ini ialah daya yang dikenakan oleh tangan. Okey. Daya tolakan tangan. Ini daya tolakan. Katakan F1. Daya tolakan oleh tangan kita. Daya tolakan F1. Jadi kita yang menolak dia ke dalam air sekarang. Sebab menurut soalan dia katakan sekarang satu blok kayu ditolak sepenuhnya ke dalam air. Terangkan mengapa blok kayu bergerak semula ke permukaan air apabila tangan dialihkan. Jadi sekarang situasinya macam inilah pada mulanya. Kita yang tolak blok kayu itu ke dalam air. Jadi ada daya tolakan. Dan oleh sebab dia sepenuhnya di dalam air, maka V dia besar, berat air disesarkan adalah besar. Isi padu air yang disesarkan besar, V ini besar. Maka daya tapungan besar. Beratnya memang tetap. Tetapi bila tiada daya tolakan, di sini sudah tiada daya tolakan. Okey. Tiada daya tolakan. Jadi bila sudah tidak ada daya tolakan, satu anak panah sudah hilang. Anak panah yang berwarna coklat ini sudah hilang. Maka dia membolehkan
objek itu bergerak ke atas supaya mencapai situasi baru seperti yang diterangkan tadi. Okey? Ya, sebab tadi ialah macam ini. Sebab tadi ialah macam ini, ada dua daya ini. Okey, sebab pada asalnya ada dua daya ini. Dan oleh sebab ada daya, dua daya ini, jadi sebenarnya kita dapati bahawa F1 ke bawah dan pada masa yang sama W juga adalah ke bawah. Ke bawah dan dia diimbangkan dengan daya keapungan ke atas. Jadi dalam situasi asal dia memang macam ini. Okey, dalam situasi asal dia memang macam ini. Okey, selepas itu bila daya F1 dikeluarkan, bila F1 sudah dikeluarkan, sudah tak ada, maka dia akan menyebabkan daya F ini sudah melebihi W. Jadi itulah sebabnya dia perlu naik ke atas. Dia perlu naik ke atas apabila supaya tercapai situasi baru ini. Jadi ada satu peringkat pertengahan lah yang kita tak lukis. Ya, ini adalah situasi yang awal. Ini situasi awal. Ini situasi awal. Right? Kemudian situasi pertengahannya lah kalau sudah tidak ada daya ini. Tidak ada daya tolakan ini. Situasi pertengahannya lah ini. Itu bahagian ini tak ada, tinggal daya keapungan dengan berat objek itu sahaja. Daya keapungan dengan berat objek itu sahaja. Tinggal situasi ini. Kemudian barulah kita dapat situasi baru ini. Di sini. Dapat tak dia punya aliran ceritanya? Okey? Pada mulanya ada daya tolakan yang mengekalkan keseimbangan sebab F ke atas diseimbangkan dengan W campur F1. Dua-dua ini campur dapat ini. Tetapi bila tangan keluar tidak ada daya tolakan dialihkan, sudah tak ada daya tolakan, tinggal dua ini saja. Jadi tinggal dua ini saja, memang F akan melebihi W. Jadi tolakan ke sebelah atas. Jadi dia akan gerak ke sebelah atas. Okey? Jadi inilah situasinya. Okey? Jadi sama macam tadilah. Sama macam tadi kita akan sebutkan pada bila tangan dialihkan. Tangan dialihkan. Kalau tangan dialihkan, dia akan menyebabkan daya apungan melebihi berat kayu. Okey, menurut prinsip Archimedes, okey, nilai daya apungan sama dengan bernilai berat cerai ataupun benda disesarkan. Sentiasa tulis, iaitu F sama dengan apa? Rho VG. F sama dengan rho VG. Okey. Jadi oleh sebab daya keapungan melebihi berat, maka kita akan dapati blok kayu ditolak ke atas. Okey, blok kayu ditolak ke atas. Jadi bila blok kayu ditolak ke atas, maka dia akan menyebabkan V, iaitu isi padu air tersesar berkurang. Jadi bila blok kayu ditolak ke atas, ditolak ke atas, V ini akan menjadi kecil. Jadi menurut hubungan ini kita tahu bahawa F berkadar terus dengan V. Jadi kalau V ini menjadi lebih kecil, isi padu air tersesar menjadi lebih kecil, maka dia akan menyebabkan daya keapungan berkurang. Daya keapungan berkurang. Ya, sebab kita lihat hubungan di sini. F berkadar terus dengan V.
Jadi kalau di sini kita sudah sebutkan V akan berkurang, maka kesannya ialah F akan berkurang. Jadi sampai takat ya, sehingga takat F sama dengan W. Okey, sehingga takat F sama dengan W. Dan pada ketika ini bila sudah dicapai, maka kita dapati blok kayu kekal terapung di permukaan air. Itulah maksudnya ya kita ceritakan situasi tersebut. Okey, jadi argumen anda banyak ya menggunakan istilah-istilah ya yang berkaitan dengan hubungan macam ini, mesti ada banyak. Okey, jangan tuliskan ayat yang argumen yang macam kita katakan agak tabu ya, very vague, yang tak ada benda-benda argumen yang konkret yang sangat kuat. Okey, jadi itulah soalan tentang mengapa dia bergerak semula ke permukaan air apabila tangan dialihkan. Okey, baik, pelajar-pelajar ada apa-apa soalan tak? Ada apa?